Buletin Didik 9 Mac bersama saya Zaiti Zubir. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kementerian Pendidikan KPM masih meneruskan usaha menukarkan bahan sistem pendidikan termasuk buku teks fizikal kepada digital bagi menangani isu beg berat dalam kalangan murid. Timbalan Menteri Pendidikan Lim Hui Ying berkata, usaha itu agak terhad dengan mengambil kira pemilikan peranti digital dalam kalangan semua murid dan ketersediaan capaian internet. Hui Yin yang menjawab pertanyaan lisan Ahli Parlimen Dungun, Wan Hassan Mohd Romli berkata, KPM juga mengadakan sebahagian bahan pembelajaran dalam bentuk digital. Sehingga kini, KPM telah memuat naik 754 buku teks digital dalam pelantar Digital Educational Learning Initiative Malaysia, DELIMA. Kita memang ada dalam rancangan untuk mendigitalkan buku teks. Tetapi ini adalah terhad kepada seperti yang tadi saya sudah hurai-huraikan mengenai pemilikan peranti digital dan juga ketersediaan capaian internet. Tetapi kita memang ada dalam rancangan untuk mengurangkan buku teks dan akan menambahkan dalam pembelajaran dari segi digital. Selain itu, pada tahun lalu, KPM telah membekalkan 3,800 projektor dan dalam fasa kedua tahun ini, sebanyak 3,500 lagi akan digunakan di sekolah bagi membantu proses pembelajaran. Tambahnya, kementerian mensasarkan untuk menyediakan 3,800 projektor lagi pada tahun hadapan. KPM dalam masa yang sama juga bekerjasama dengan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM daripada aspek penyelarasan uniform. Ia bertujuan memberi kelonggaran kepada murid memakai uniform sekolah masing-masing ketika kelas Al-Quran dan Fardu Ain Kafa bagi menangani isu beg berat. Bagi membantu mangsa banjir, sekumpulan sukarelawan Universiti Tun Hussein On Malaysia UTHM Batu Pahat rela memendekkan tempoh cuti semester mereka. Sebaik tiba dari kampung masing-masing dari seluruh negara semalam, mereka terus turun padang. Tumpuan utama mereka di kawasan Taman Perumahan dan perkampungan sekitar Parit Raja antara kawasan yang teruk terjejas banjir di Johor. Selain bergotong royong membersihkan rumah yang diselaputi lumpur dan sampah saraf, mereka turut membaiki perabot yang rosak. Kegiatan sukarelawan ini dipantau tenaga pengajar yang turut bertungkus lumus membantu mangsa yang terjejas. Pelajar yang saya bawa ini adalah tujuan untuk mendedahkan kepada pelajar betapa pentingnya elemen volunteer, elemen volunteerism ataupun kesukarelawanan. Hari ini saya dapat tolong orang banjir, tolong alih-alihkan barang pergi tempat pembinaan. Keprihatinan sukarelawan UTHM membantu meringankan beban mangsa banjir. Banjir dikatakan berlaku dalam waktu yang pantas menyebabkan pelbagai barangan gagal diselamatkan. Saya dapat bantuanlah daripada staf-staf dan juga pelajar daripada UTHM untuk tolong saya angkat baranglah di dalam di kawasan rumah saya ini, yang mana air dalam rumah saya ini dah naik melebihi paras buku lali dan dijangka akan naik lagi lah berdasarkan daripada meteorologi sehingga 10 hari bulan. So yang mana yang saya boleh selamatkan itulah. Berikutan mangsa banjir yang dipindahkan meningkat, UTHM turut membuka satu PPS di premisnya di Kolej Kediaman Perwira. PPS itu menempatkan lebih 900 orang mangsa daripada 100 keluarga. Sebenarnya inisiatif kita ni lah bermula daripada Tan Sri SUK kita sendirilah. Mana beliau memohon sama ada UTHM mampu ataupun tidak memberi apa ni sokongan kepada PPS. Memandangkan PPS yang ada sekarang ni dah begitu padat. So jadi atas dasar itu NC kita membuat keputusan bahawa kita perlu bantulah. So bersama dengan pendaftar kita berbincang dan akhirnya kita bersetuju untuk menjadikan Kolej Kediaman Perwira ni sebagai PPS sementara, sebagai PPS tambahan di Perit Raja ni. Menurut Profesor Dr. Lokman Hakim, kolej itu kosong kerana mahasiswa sedang menjalani cuti semester sejak 26 Februari lalu hingga 25 Mac ini. Kolej itu yang dilengkapi pelbagai kemudahan mempunyai 11 buah blok asrama dan mampu menempatkan kira-kira 1,021 orang mangsa banjir pada satu-satu masa.
Lagi mengenai banjir, sekumpulan penyelidik daripada sebuah pusat pengajian tinggi tempatan dikatakan mempunyai teknologi bagi membantu menguruskan banjir dengan lebih berkesan. Menurut mereka, melalui kaedah itu, semua agensi pengurusan bencana boleh dikoordinasi secara bersepadu. Kaedah itu dikenali sebagai Mobilize atau teknologi pengkalan data. Pengarah Kanzu Research, Profesor Madya Dr. Noral Fishah Sulaiman berkata, Mobilize berfungsi sebagai pengkalan data digital yang akan mengkoordinasi semua agensi pengurusan bencana secara bersepadu. Teknologi ini dibangunkan sekumpulan 15 penyelidik Kanzu Research yang pernah terbabit dalam projek penyelidikan pengurusan bencana sejak 2014. Jelasnya, dengan sumber data yang diperoleh daripada pelbagai agensi, Mobilize akan melakukan pemetaan kawasan dilanda banjir. Pengecaman jalan yang dinaiki air, melakukan pemantauan menggunakan drone serta menghubungkan sensor yang dipasang di antara sungai, laut dan hutan. Ia juga berupaya menghasilkan imej visual tiga dimensi melalui kecerdasan data masa satelit bagi menyiarkan secara langsung bencana yang berlaku. Sekaligus dapat membantu agensi terbabit memberikan maklum balas lebih pantas. Ujarnya, teknologi ini juga membolehkan pihak berkuasa memantau keadaan banjir secara digital, seterusnya memberi amaran awal kepada penduduk untuk berpindah ke kawasan yang selamat. Sekaligus memudahkan pasukan penyelamat seperti bomber melakukan operasi mencari dan menyelamat SAR menggunakan sistem maklumat geografi GIS serta penyaluran bantuan oleh agensi terbabit ketika banjir dan pasca banjir. So, bila kita dah tahu macam tu, kita tahu kawasan-kawasan tersebut, kita punya preparedness tu akan lebih. Kita kata kita lebih bersedia. Kalau dulu kita plot, kita tak digital kan. Jadi kita mungkin tak menganggap benda tu sebagai satu kawasan yang kita boleh easily nampak kan. Sekarang bila kita dah plotkan dalam Mobilize, kita nampak dengan jelas. So bila kita dah tahu simptom ataupun kawasan yang kita kata flood prone area tu, kita dah boleh instruct kita punya team untuk lebih bersedia. Teknologi ini telah mendapat perhatian Kerajaan Negeri Sarawak yang bekerjasama bagi membangunkan Mobilize di negeri itu. Ia juga dikatakan boleh digunakan untuk menguruskan bencana lain seperti tanah runtuh, tsunami dan juga pencemaran alam sekitar. Kepada adik-adik dan rakan-rakan, Festival Taman Kuala Lumpur 2023 di Taman Tasik Titiwangsa masih dibuka. Festival berlangsung hingga Ahad ini dan dirasmikan oleh Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim siang tadi. Bukan retorik politik. Bukan slogan baru, ini keyakinan bahwa kota mesti diindahkan. Indah maknanya mesti dihijaukan dan mesti ditaman untuk rakyat terbanyak, kerana dari hampir 2 juta penduduk sekarang ini, majoritinya di kategori yang rendah. Dan mereka juga berhak sebagai warga negara untuk mendapat manfaat, kesihatan, kemudahan dan sebagainya. Festival bertemakan Laman Seni dan Flora Malaysia ialah program penjenamaan semula daripada program Kuala Lumpur Orchid and Bonsai Show yang pernah dianjurkan DBKL sejak 2012. Dalam ucapannya, Perdana Menteri turut menggesa semua pihak berkuasa tempatan PBT di negara ini agar memberi perhatian dan menyelesaikan isu perancangan kota atau bandar. Ini bagi memastikan supaya ia seimbang dengan pembangunan sekaligus memenuhi keperluan penduduk bandar. Turut hadir Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan Nga Komeng dan isteri Perdana Menteri yang juga Ahli Parlimen Bandar Tun Razak, Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail. Festival Taman Kuala Lumpur menawarkan pelbagai bunga-bungaan dan tumbuh-tumbuhan rasmi bandar-bandar di seluruh negara yang dipersembahkan dalam bentuk laman berunsurkan seni. Seramai 100,000 orang dijangka mengunjungi festival itu. Bersua kembali, pasukan petugas khas reformasi sektor awam STAR yang diketuai Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali bersama Kementerian Pendidikan KPM sedang memperincikan cadangan pemerkasaan pelaksanaan projek pembangunan bangunan sekolah daif. Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq berkata antara perkara diteliti termasuk keperluan penubuhan satu jawatankuasa khas di peringkat kementerian untuk memantau secara khusus pelaksanaan projek pembangunan sekolah yang mempunyai bangunan daif. Menambah baik proses kerja di pelbagai peringkat seperti pra-pembinaan dan semasa pembinaan, dan yang terakhir melaksanakan libat urus dengan semua pihak berkaitan bagi memastikan pelaksanaan projek dapat disegerakan. KPM
Beliau berkata demikian ketika menggulung perbahasan rang Undang-Undang Perbekalan 2023 di Dewan Rakyat siang tadi. Fadlina berkata dalam hubungan itu, KPM bersama STAR akan melaksanakan beberapa projek rintis yang diharap dapat dijadikan modal bagi menyegerakan pelaksanaan projek pembangunan sekolah yang mempunyai bangunan do'if terutama di Sabah dan Sarawak. Kerana minat yang mendalam dalam bidang penternakan, seorang wanita sanggup meninggalkan kerjanya sebagai jurukur bahan di ibu negara dan pulang ke kampung untuk menternak lembu. Langkahnya itu membuahkan hasil yang memberangsangkan apabila kini beliau mampu menjana pendapatan sehingga hampir setengah juta ringgit setahun. Menurut Nur Syahidah Idani Syafawi, beliau mula berjinak-jinak dalam bidang peternakan sejak tahun 2011 ketika masih lagi bertugas sebagai jurukur bahan di Kuala Lumpur. Jelasnya, meskipun mengambil jurusan Diploma Teknologi Binaan Bangunan, beliau akan menghadiri kursus-kursus berkaitan peternakan yang dianjurkan oleh pelbagai pihak setiap kali cuti semester. Setelah yakin dengan ilmu yang diperolehi pada tahun 2015, beliau bermula dengan 6 ekor lembu yang diternak di kampungnya yang terletak di Parit, Perak. Jadi dari kecil sebenarnya kita jangan tanam kita punya mindset. Mindset kita pasal lembu ni susahlah, lembu ni bahaya ke apa ke, kan leceh ke, kan. Sebenarnya tak pun. Lembu ni mudah. Kalau kamu ada makanan dia, kamu ada tempat dia yang selamat, kamu ada air untuk dia minum, dah. Itu je. Orang yang bersangka dia macam remeh, kan. Tapi sebenarnya benda ni kalau kita dah ceburi, baru kita tahu macam mana dia punya feeling. Maksudnya banyak lagi benefit yang baik untuk bidang-bidang ternakan. Tambahnya, pada peringkat awal menceburi bidang ini, beliau mengakui sedikit sukar untuk menguruskan lembu-lembu peliharaannya. Ini kerana setiap ekor lembu itu perlu dilepaskan ke ladang sawit berhampiran untuk diberi makan dan juga menyediakan makanan lembu di kandang. Begitupun, ibu kepada dua anak ini tidak pernah menyesal meninggalkan tugas pejabat. Malah beliau lebih gembira bekerja di kampung kerana hanya perlu berurusan dengan haiwan yang tidak menimbulkan banyak kerenah. Dibantu oleh suaminya dan dua orang pekerja, beliau kini memiliki hampir 300 ekor lembu selain turut menternak kambing, ayam kacukan kampung dan ikan air tawar daripada jenis lampan dan patin. Dan siapa sangka, meskipun perlu mendampingi lembu-lembu dan bergelumang dengan najis di kandang, wanita berusia 32 tahun ini juga merupakan seorang jurusolek sambilan. Beliau menasihatkan kepada belia-belia, khususnya golongan wanita, agar tidak takut untuk menceburi bidang yang diminati asalkan mempunyai ilmu pengetahuan dan tidak malu dengan pandangan masyarakat sekeliling. Jumlah pesakit kanser di Terengganu meningkat kepada 1,223 orang sepanjang tahun lalu berbanding 1,193 orang pada 2021. Selain kanser payudara, kanser kolorektal dan kanser paru-paru adalah antara penyakit kanser yang paling banyak dilaporkan di negeri itu. Pengarah Kesihatan Negeri Datuk Dr. Kasimani Embung berkata daripada jumlah itu, kanser payudara merupakan kes paling kerap dilaporkan dalam tempoh setahun iaitu 24% atau 291 orang. Kita tahu kanser sebahagiannya ada juga keturunan ataupun orang kata dari family. Tetapi perlu ada perubahan dalam gaya hidup sihat ini. Sama ada dari segi pemakanan, dari segi aktiviti fizikal. Yang itu penting ataupun perlu diutamakan. Dan perlu membuat pemeriksaan saringan awal. Menurut beliau, peningkatan pesakit itu didorong kurangnya kesedaran untuk mencegah atau mendapatkan rawatan awal membendung penyakit membunuh itu. Katanya, lebih 60% pesakit yang datang sudah terlewat iaitu tahap 3 dan 4. Sedangkan jika dapat mengesan lebih awal, kanser itu boleh dikawal. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan sambutan Hari Kanser Sedunia peringkat negeri di Marang, Terengganu.
Bagi kemudahan golongan sepertinya, seorang wanita membuka sebuah gimnasium khas untuk muslimah. Ia membantu mereka meneruskan minat dalam bersenam dan pada masa sama melindungi aurat mereka daripada dilihat kaum lelaki. Gimnasium ini terletak di Granville, 18 km barat Sydney, Australia. Ia diberi nama Dolly Bootcamp, nama timangan kepada pemiliknya, Dalal Hassan. Menurut Dalal, dia membuka gimnasium ini kerana bapanya hanya membenarkan dia bersenam di depan rumah mereka. Dalal mengakui dia berasa tidak selesa apabila bersenam di gimnasium biasa yang turut disertai oleh kaum lelaki. Dalal berharap langkahnya ini mampu memberi ruang yang selamat kepada kaum wanita untuk bersenam. 6 tahun lalu, Dalal turut mencuri tumpuan selepas abangnya meninggal dunia selepas terlibat kemalangan motosikal. Insiden itu mendorong Dalal lebih fokus ke atas setiap perkara yang dilakukannya. Antaranya, apabila dia berjaya mengumpul hampir $400,000 Australia atau RM1.2 juta bagi membina sebuah sekolah dan menjayakan program kehidupan lestari di Pulau Tana di Vanuatu. Tambah Dalal, ketika ini dia masih setia dengan tempat tinggalnya di Granville dan tidak akan berpindah ke tempat lain. Bandar Chicago di Amerika Syarikat merancang memiliki pengangkutan mesra alam sepenuhnya menjelang tahun 2040. Untuk permulaan, sebanyak 24 buah bas elektrik mula digerakkan. Kecuali pada badan bas yang tertera perkataan bas elektrik, sekilas pandang, bas ini tidak banyak berbeza dengan bas biasa. Apatah lagi untuk mereka tahu bahawa bas ini digerakkan oleh motor elektrik. Kaedah ini tidak mencemarkan udara dan pada masa sama masih menjalankan peranannya sebagai pengangkutan awam. I think the benefit for the Chicago Transit Authority is to just provide cleaner service to provide for our clients again as we continue to move into zero emissions to where it's just less of a strain on the economy and to move to where we're just a cleaner air and cleaner environment overall. Jangka hayat bateri perlu sentiasa dipantau bagi memastikan bas masih dapat bergerak. Untuk itu, setiap bateri perlu di-charge semula jika kuasanya turun bawah 50%. Selain bas elektrik, sistem transit lain di Chicago juga sedang melalui proses sama bagi mengurangkan pencemaran udara dan melawan perubahan iklim. Satu-satunya isu utama yang dihadapi bandar Chicago dalam penggunaan bas elektrik ialah apabila cuaca sejuk. Untuk itu, satu enjin kecil berkuasa diesel turut dipasang bagi memanaskan bahagian hadapan bas, terutama ketika musim sejuk dan sekaligus meningkatkan jangka hayat bateri bas. Secara am, harga bas elektrik dikatakan hampir 2 kali ganda lebih tinggi daripada bas yang menggunakan diesel. Cuma kos untuk mengendalikannya adalah lebih murah. Pertubuhan Life Saving Victoria memperluaskan program keselamatan air di kawasan darat. Ia susulan peningkatan hampir separuh kes lemas di sungai, tasik dan empangan di Victoria. Bagi program terbaru ini, ia diadakan di Kangaroo Flat, 150 km dari pantai terdekat di Victoria, Australia. Setiap peserta semuanya kanak-kanak diajar skill yang sama seperti rakan-rakan mereka yang tinggal berdekatan pantai. Program dikenali sebagai Bush Nippers. We've just moved house and we're near a lake, so it's just really important for her to learn water safety. She's only 5 years old. Antara yang diajarkan termasuk teknik melakukan bantuan pernafasan. Holmes berharap program ini dapat meningkatkan keyakinan anaknya ketika menolong orang yang di dalam masalah. Turut diajarkan keadaan air di kawasan darat dan beberapa lagi teknik menyelamat serta cara renangan yang sesuai ketika menyelamatkan mangsa di sungai. It's not just teaching them to be safe in a pool environment, it's showing them the uncontrolled outdoors environment. Ketika ini, 6 wilayah di Australia menyertai program ini dan akan diperluaskan ke wilayah lain. Hari ini saya akan menerangkan berkaitan tentang irama di dalam muzik. Apa yang anda telah perdengarkan tadi ialah irama dalam satu pitch. Saya akan menerangkan bunyi irama tanpa pitch. Okey, kita perdengarkan bersama-sama dengan cara menepuk. Maknanya irama ini ialah durasi bunyi
yang mempunyai panjang atau pendek. Ianya semua disusun, okay, untuk menjadikan sesebuah muzik itu cantik, okay. Biasanya dalam menghasilkan melodi yang bagus, irama perlu ada di dalam penghasilan melodi tersebut supaya melodi itu nampak lebih kreatif. Begitulah kepentingan irama di dalam melodi. Laporan sukan, bola sepak Piala FA membuka tirai menyaksikan dua aksi pusingan pertama berlangsung semalam. Pasukan pilihan Kedah Darul Aman tersingkir awal apabila tewas kepada Penang pada penentuan sepakan penalti. Manakala dua jaringan lewat permainan membolehkan Sri Pahang mengalahkan Perak. Stadium Darul Aman Alostar nampaknya bukan lagi gelanggang kebal Kedah meskipun menampilkan aksi meyakinkan mendalui Penang seawal minit ke-9 menerusi ketua pasukan Manuel Art, tuan rumah gagal meneruskan penguasaan. Pelawat bangkit menyamakan kedudukan pada minit ke-21 melalui pemain import dari Brazil, Giovanni Gomez. Aksi tambah rancak pada babak kedua. Kedah yang dibimbing Nafuzi Zin dikejutkan gol kedua Penang hasil gerakan menarik yang disudahkan Hassan Saad pada minit ke-67. Namun seminit sebelum whistle penamat, Art sekali lagi mencuri tumpuan apabila menjadikan gol penyamaan tuan rumah. Masih pada kedudukan dua sama sehingga berakhir masa tambahan. Pemenang ditentukan menerusi sepakan penalti. Ketangkasan penjaga Penang Shafiq Afifi terserlah apabila menggagalkan dua sepakan penalti tuan rumah yang diambil Lee Tak dan Bo Jin Sye. Kemenangan 4-3 melayakkan Penang berdepan Kuching City pada pusingan kedua. Bagi Kedah, ini kekalahan kedua berturut-turut di Stadium Darul Aman selepas dikejutkan PDRM pada saingan Liga Super Sabtu lalu. Penggunaan sebuah kerusi roda khas membolehkan seorang OKU membantu keluarganya di ladang mereka di New Mills Island Utara. Walaupun mengidap cerebral palsy, Jonathan Turtle membuktikan dia juga mampu menyumbang tenaga. Semoga kita dapat mengambil iktibar daripada kesungguhan Turtle. Saya Zaiti Zuber, Assalamualaikum dan salam hormat.